السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقده من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الحمد لله tuan-tuan puan الله سبحانه وتعالى. Allah Subhanahu wa taala kita berada pada seri yang ke-19 introduction of usulul fiqh pengajian asas dalam mengenali apa subjek usulul fiqh tuan-tuan kita masih lagi dalam bab eh, al mahkum fi apa itu mahkum fi iaitu berkaitan dengan perbuatan mukallaf perbuatan manusia al mahkum fihi okey tuan-tuan perempuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala ulama-ulama Hanafi kan eh, tariqah al Hanafiya mereka membahagikan dalam kita panggil mahkum fi'in al-huquq hak-hak ada yang hak berkaitan dengan hak yang individu ataupun hak jama'i secara jemaah tuan-tuan hak ini di, mengikut pengetibaran eh, pembahagian tariqah al-hanafiyah dia menyatakan umum maslahat dan juga khusus maslahat umum maslahat dan juga khusus maslahat iaitu maslahat yang spesifik dan juga maslahat yang publik. Okey, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, dia terbagi kepada empat. Yang pertama dipanggil hak Allah Subhanahu Wa Taala, yang kedua dipanggil hak manusia, yang ketiga ada dua, hak Allah pun ada, hak manusia pun ada tapi hak manusia itu lebih lebih diutamakan. Yang keempat, hak Allah pun ada, hak manusia pun ada tetapi hak Allah diutamakan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat sekarang ini eh dalam perbahasan kita yang pertama iaitu hak Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, al-mahkum fi yang berkaitan dengan hak Allah dipanggil sebagai maslahat ammah, eh maslahat yang publik. Okey. Sebab apa maslahat ammah? Mana maslahat untuk keseluruhan manusia tanpa mengkhususkan Masalah ini kepada individu. Okey? Sebab apa kita nisbahkan maslahat ini? Kita nisbahkan kepada Allah, hak Allah. Kerana manfaatnya yang menyeluruh dan juga bahaya yang besar. Ha. Okey, sebab itulah kerana ini juga dinamakan hak Uh, kita panggil apa tu dinamakan sebagai maslahat ammah dipanggil haqqul mujtama iaitu hak publik okey dan juga hukukul ammah ah uh, okey hukukul ammah bukanlah maksudnya bila kita kata hak Allah mana Allah Taala berhajat kepada benda tu perlu kepada benda tu tidak sebab apa kita kata hak Allah kerana di sana ada bahaya yang besar di sana ada manfaat yang menyeluruh ha, uh, dia panggil hak secara publik lah eh, hak umum tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sebenarnya hak Allah subhanahu wa ta'ala ini tidak ada kebaikan pun pada Allah melainkan kebaikan itu kembali kepada hamba itu sendiri kepada manusia itu sendiri eh wala yajuzu li ahadin isqa tak boleh menggugurkan hak Allah oleh seseorang tak ada siapa yang layak untuk menggugurkan hak Allah jadi tidak dapat tidak bagi setiap hamba Allah perlu melaksanakan melaksanakan apa hak-hak Allah, hukum-hukum Allah. Okey. Bila didapati sebab sempurna syarat, eh, maka wajib dilaksanakan hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Sebab itu siapa yang berusaha untuk menggugurkan hak Allah, eh, maka boleh diperangi orang tersebut seperti mana berlaku pada zaman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu dia telah perang kepada mani'uz zakah orang yang tak nak bayar zakat dia ishtihar perang sebab tu, sebab apa zakat itu hak Allah ha. kita lihat di antara hak-hak Allah ini yang pertama dalam bab ibadat bab ibadat ni semua hak Allah solat zakat eh Tanpa syak lagi ni semua hak Allah sebab apa Allah Taala berfirman wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan jin dan juga manusia melainkan mereka semua kena sembah Allah okey jadi apa nak bagi tahu sembahyang puasa semua hak Allah kerana di sana manfaatnya yang menyeluruh masyarakat apa manfaat kepada publik dan juga mudaratnya besar siapa yang meninggalkan perkara tersebut Antara hak Allah adalah al-uqubat, hukuman. Seperti hukuman hudud. Kerana hudud itu adalah hak Allah. Okey, hudud apa dia? Hak Allah Subhanahu Wa Taala. Ha. jadi hudud ini perlu dilaksanakan. Boleh tak kita gugurkan hukuman hudud? Tak boleh. Sebab itu hak Allah. Ha. Yang ketiga al-huquq al-mutaraddidah bainal uqubah wal ibadah. Di antara hak-hak yang Di antara hukuman dan ibadat Antara hukuman dan ibadat Apa dia tu? Seperti kafarah ha. Selagi mana di dalamnya ada makna ibadat Maka dia adalah hak Allah Tuan-tuan bila sebut kafarah Kafarah tu siapa yang melanggar sumpah Contoh Dia tak bayar denda, tak bayar kafarah maka dikira berdosa kerana itu adalah hak Allah sebab apa hak Allah di dalam kafarah itu ada ibadat di dalam kafarah itu apa ibadat walaupun di jenis berbentuk hukuman tapi dikira ibadat ha. jadi sebab itu kita panggil al-hukuk hak-hak yang antara hukuman dan juga ibadat ini hak Allah subhanahu wa ta'ala yang keempat adalah hak yang mana syuri'at aslan limaslahatil limas ibad hak yang mana di syariah akan mula-mula pada asalnya di syariah akan untuk maslahat manusia pada asalnya seperti hak wilayah wali wali ayah kepada anak kecil dia eh fahiya lazimatun lahu wala tanfakku anhu haqqul ibni fil ubuwah wal nasab seperti mana ayah menjadi wali kepada anak anak perempuan ayah menjadi wali kepada anak perempuan jadi menjadi wali ni eh menjadi wali dia adalah hak daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebab memanglah asalnya kita lihat di syariat kan untuk maslahat hamba tu sendiri sebab nak nikah kena ada wali wali dia adalah ayah dia eh itu adalah kita panggil untuk maslahat perempuan tu tetapi sebenarnya di dalamnya ada hak Allah perintah Allah Subhanahu Wa Taala perintah Allah yang mana di dalamnya ada uh, maslahat untuk kebaikan hamba itu sendiri uh, seperti itu juga hak anak terhadap ayah contohnya anak sepatutnya nasab bin kepada ayah ayah kata jangan bin dengan aku tak boleh tak boleh sebab apa sebab nasab anak kepada ayah adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh kita nak berubah bin orang lain pun tak boleh. Dan ayah enggan untuk bin dengan diri dia. Pun tak boleh sebab itu adalah hak Allah. Okey, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, hak-hak ini tidak menerima al-isqat, pengguguran. Dia tak akan gugur hak-hak ini daripada mana-mana orang kerana hak ini tak dimiliki oleh seorang pun bahkan Allah Ta'ala yang miliki dia nampak eh tuan-tuan kalau seorang anak nak binkan kepada ayah dia ayah dia tak bagi jadi ayah tak ada hak sebab itu bukan hak ayah hak Allah Subhanahu Wa Ta'ala begitu juga wilayah ayah wali ayah menjadi wali kepada anak perempuan ayah tak nak jadi wali eh? jadi dia tak boleh tak boleh tolak tak boleh menggugurkan hak dia, dia kata aku tanah jadi wali tak boleh sebab wali itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala kalau dia enggan kena tengok sebab apa dia enggan eh mahkamah kena selidik sebab apa dia enggan mungkin dia tak setuju dengan pasangan perempuan, perempuan anak perempuan dia bakal menantu dia sebab apa mungkin orang jahat dan sebagainya okey semua hukum hukuman yang kita bagi tahu tadi ibadat dia tak boleh digugurkan semayang tak ada siapa yang boleh gugurkan puasa tak boleh siapa yang gugurkan hukum puasa melainkan keuzuran yang Allah telah ceritakan dalam Quran juga hadis mengenai hudud hakim di mahkamah tak boleh gugurkan hukuman hudud kalau sabit yang dia mencuri dan sebagainya dan cukup syarat-syaratnya tidak boleh hakim menggugurkan hak Allah kerana itu bukan hak manusia dan tak ada seorang pun yang memiliki hak Allah melainkan Allah Subhanahuwataala Ok tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Sekarang kita berlihat kepada hak hamba Ah, ha. Hak hamba ini yang berkaitan dengan maslahat khas Maslahat yang spesifik Maslahat yang kita panggil maslahat yang am Maslahat amah Itu public untuk semua ha? Maslahat khas adalah untuk manusia itu sendiri ha. Di, dikatakan sebagai hakul fardi Hak individu Ha, di, ataupun dia hukukul khasah hak yang spesifik Okey. Harus bagi seseorang untuk menggugurkannya Sebab dia dia punya hak terpulang kepada dia nak gugur ke tidak Contoh eh, Kita lihat asal pada setiap tuan punya hak Bagi dia ada hak untuk menggugurkan haknya Orang ada hutang dengan saya Saya tuan punya hutang saya nak gugurkan hutang tadi Tak perlu bayarlah hutang ni Saya halalkan Boleh? Saya tuan punya hutang Tuan yang memberi hutang Nampak eh? Tetapi di sana ada beberapa syarat lah Yang eh? ha, Iaitu Seseorang tu jaizu tasarruf Dia tu maknanya dia balik Orang yang boleh tasarruf Akalnya waras okay? Bukan mahjur alaih Bukan dia muflis dan sebagainya Kemudian mahal qabilan lil isqat, mahal untuk menerima pengguguran tersebut. Bi an lam yakun syai'an muharraman. Itu juga diambil kira mahal yang menggugurkan tersebut adalah bukan benda yang haram. Ha? Kemudian di sana juga hendaklah tidak ada mani'. Apa itu mani'? Yaitu kita panggil ta'alluq dengan harta orang lain, ada kaitan dengan harta orang lain. Okey tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan lihat di papan putih seketika kita nak tunjuk contoh. Eh? Hak Allah Taala kita bincang tadi. Eh? Hak Allah dipanggil apa? Hukukul ammah. Hukuk ni plural kepada plural kepada siapa? Plural kepada hak hak yang umum. Eh? Contoh puasa, puasa, zakat dan sebagainya lah. Puasa. Okey. Solat. Lagi apa lagi? Hudud dan sebagainya. Banyak lagi yang kita sebutkan tadi. Sekarang ni satu lagi dipanggil hak. Huku hak. Hakul abdi. Hak seorang hamba, hak manusia. Dipanggil hukuk khasah apa itu khusus yang, yang spesifik hak dia tapi ada beberapa syarat tau untuk hak yang khusus ini apa dia yang pertamanya dia mestilah apa ja'izu tasarruf apa ja'izu tasarruf mana harus untuk tasarruf apa maksud tasarruf mana dia bukan muflis dia bukan gila dia bukan budak-budak. Kanak-kanak. Okey. Ha, barulah telak sana. Kalau hak budak-budak, dia tak boleh gugurkan gugur sebab dia tak jaizu tasaruf. Walaupun hak tu kanak-kanak tu punya. Hak orang gila. Yelah, orang gila jadi kaya, ayah dia mati, dapat dekat dia harta. Tapi dia tak jaizu tasaruf sebab dia gila. Orang yang kontrol harta dia, jaga harta dia. Okey. Kemudian yang keduanya dipanggil sebagai apa? Qabilan eh, mahal mahal qabilan lil isquad. apa mahal tempat qabilan yang boleh terima lil isqat untuk gugur untuk gugurkan harta tadi maknanya benda tadi adalah bukan benda yang haram perkara yang haram tak boleh tak boleh terima pengguguran perkara yang haram macam mana dia nak gugurkan benda yang haram tak boleh tak tak diantibar syarak perkara yang ketiga dipanggil apa? Yang ketiga? Aa. Ha. Apa yang ketiga tadi? Ha? Dan juga tidak ada lam yakun huna kamani. Lam yakun. Tidak ada lam yakun apa tidak ada. Huna di sana. Ha? Tidak ada apa mani. Mani ni apa? Ha? yang kita dah bincangkan dulu dalam hukum wada'i ada mani' ada syarat ada sebab mani' tidak ada di sana mani' yang melarang contohnya ada ada kaitan harta dia dengan orang lain harta dia ada kaitan dengan orang lain contohnya dia memanglah harta kereta hak dia kereta tu hak dia dia nak bagi dekat orang tapi tak boleh sebab apa tak boleh sebab dia ada hutang dengan orang lain nilainya seperti kereta Ha, ataupun lebih daripada nilai kereta lagi dihutang dengan orang jadi kereta tu kena jual dan kena nilai bagi hutang dekat orang eh bagi bayar balik hutang dia kepada orang ha, walaupun tu harga kereta dia memang kereta dia tetap boleh bagi orang dan dia kena bayar hutang orang eh ha okey tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita lihat Itulah kita sebutkan mengenai dengan hak-hak -ha siapa? Hak-hak -ha -ha hamba. Okey. Kemudian. Di antara yang paling penting hak-hak hamba adalah hukukul milkiyah. Apa itu hukuk al-milkiyah? Iaitu hak seseorang pada tasaruf pada hartanya. Dan melarang orang lain daripada mengganggu hartanya. Dan juga membuat zalim kepada hartanya. Antara aham. Perkara yang sangat important lah mengenai dengan hak hamba ni orang lain tak ada hak campur tangan duit dalam bank saya tak ada orang hak campur tangan itu hak saya jadi orang lain tak boleh nak keluar kita nak keluar duit bank pun tak boleh kita keluarkan bagi pihak orang lain tak boleh wakil-wakil tak boleh bahkan kita nak keluar duit di bank apa yang berlaku minta IC kita dah bagi IC kena tengok sesuai ataupun tidak dengan dengan cop jari kita IC ha, baru boleh keluarkan duit ha? sebab apa untuk menjaga hak hukukul ibad untuk tasaruf pada harta ni untuk menggunakan harta ha? orang lain tak boleh campur tangan tak boleh ambil suka hati walaupun dia orang kafir harta orang kafir kita tak ada hak untuk campur tangan harta dia seperti itulah hak pada manfaat. Ha, hak pada manfaat. Ha, macam mana hak pada manfaat? iaitu uh, hak ni tuan-tuan perlu tahu bukan sekadar hak yang kita tengok apa nama duit saja. harta benda saja. kadang-kadang penulisan. penulisan, cetusan idea daripada seseorang mengarang buku, kitab dan sebagainya, maka Seseorang yang Cetak rompak Copy paste balik Orang lain punya Maka itu juga dikira sebagai apa Dikira Itu juga kita panggil hak hamba Bukan hak Duit dan juga harta je Tetapi dalam penulisan juga ada hak Logo eh, Lambang Contohnya kita buat Logo pusat tafiz takwa Orang lain tak boleh Menggunakan pusat tafiz takwa Dengan lambang yang sama eh, Sebab itu ada hak Kita ada hak kita ada hak kita panggil hukukul ibad okey? tiada lah hak bagi seseorang untuk tasarruf menggunakan tanpa izin kepada tuan dia mana orang lain kalau nak apa logo yang sama nama yang sama tapi saya tak tak dapat tidak kena izin daripada daripada tuan dia boleh ke tidak ok ha. contoh hakudain Ha, harus bagi seseorang itu menggugurkannya. Hak hutang. Orang berhutang kepada saya, saya kata, tak apa saya gugurkan hutang tadi. Halal kan? Boleh? Eh? Sebulat suara di kalangan ulama mengatakan boleh. Seperti itulah hak mengembalikan al Barang yang dirampas. Sekiranya masih ada. Contoh seseorang merampas, mencuri barang. Eh? Kep daripada seseorang. Dan barang tadi masih ada maka perlu dia kembalikan kepada siapa yang dicuri siapa yang dia rampas kalau dah tak ada kena nilaikan berapa ringgit dan beri duit kepada orang yang dicuri dan dirampas tadi okey ha tuan-tuan puan-puan Allah Subhanahu Wa Taala hak hamba ni sangat berat sebab hak hamba tak boleh gugur begitu saja melainkan dengan tuan dia punya kita ada hutang dengan orang tu tak boleh kita nak suka-suka hati halal minta izin daripada orang tu boleh tak halal ke hutang saya Tuan-tuan, saya nak ajak lagi tuan-tuan dalam bab yang ketiga dipanggil di sana ada dua hak. Hak Allah Ta'ala pun ada, hak hamba pun ada. Ha. Okey, apa contohnya? Cuma hak manusia itu lebih berbanding hak Allah Ta'ala dalam bab yang ketiga ni. Apa dia? Contoh, eh? iaitu hak Allah Ta'ala yang berkait dengan hukuman kisos, dengan maslahat ammah. Sebab apa dipanggil hak Allah Ta'ala ni... Hak Allah Ta'ala... Terhadap hukuman Qisas... Dipanggil sebagai... Hukuk... Eh, sebagai apa? Hukuk maslahah ammah. Tuan-tuan, seperti mana saya beritahu tadi... Bila hak Allah... Maksudnya apa? Public. Umum. Iaitu al-maslahah al-ammah. Okey. Bila masuk... Bila sebut hak manusia... Dia adalah hak... Kita panggil apa? Al-Hukuk Al-Khasah ataupun Maslahat Khasah yang spesifik. Sekarang dalam hukuman Qisas, di sana ada hak Allah. Apa hak Allah? Iaitu Maslahat Ammah untuk publik. Apa untuk untuk publik? Iaitu Hifzu Hayatin Nas. Menjaga nyawa manusia, jiwa manusia. Kalau tak ada hukuman Qisas, suka-suka kita nak bunuh orang. Orang ni boleh bunuh orang ni, orang ni boleh bunuh sebab nyawa tak ada nilai, jiwa tak ada nilai. Sebab itu bila kita sebut hak Allah bahaya yang sangat besar. bila sebut hak Allah bahaya yang sangat besar dan membunuh satu jiwa, membunuh satu jiwa, satu satu manusia bukan perkara biasa. tambah-tambah membunuh ratusan ribu manusia eh seperti mana berlaku di Syria tu bukan satu perkara yang biasa bahkan luar biasa. Satu orang manusia yang kita bunuh pun kematian tersebut sebenarnya disebut sebagai hak Allah kerana ada maslahat ammah bila sebut hak Allah mudaratnya sangat besar. Ha. Okey. Dan disebut maslahat ammah kerana untuk me mengumumkan eh untuk menularkan keamanan sesama mereka. Maknanya bila ada hak Allah hukuman qisas jangan sesiapa bunuh seseorang tanpa hak, tanpa apa-apa sebab kerana Allah Taala nak keamanan di dunia, tak nak kacau bila huru hara di di kehidupan dunia. Nah. Ha. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman eh dalam surah Al-Maidah ayat ke-32. Min ajli zalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fakanna فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات بتل. وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ إِنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ بَعْدَ ذَلِكَ فِي الْأَرْضِ لَمُسْرِفُونَ Okey, tuan-tuan, perempuan terahmati Allah SWT. Nampak eh? Kerana yang demikian kami telah tetapkan ke atas Bani Israel. Siapa yang membunuh satu jiwa tanpa birairi nafsin? Eh? Birairi tanpa De, dengan apa nama cuba tengok terjemahan man qatala nafsan siapa yang membunuh satu jiwa bi ghairi nafsin aw fasadin ataupun membuat kerosakan di permukaan bumi fakaan nama qatalan nas jamia seseolah juzuk yang ke-66 lain juzuk 66 lain seolah-olah dia membunuh manusia keseluruhannya semua dia bunuh satu jiwa seolah-olah dia telah membunuh semua jiwa Ha. Wa man ahyaha siapa yang menghidupkan satu jiwa seolah-olah dia menghidupkan semua manusia. Apa dia? Nah, ha. okey. Kemudian tuan-tuan kita lihat lagi ha, pada hak padanya pada hukuman qisas ada hak hamba kerana hamba tadi eh adalah muanat awliya'il maqtul aksar min ghairihim musibah yang menimpa kepada wali kepada wali ataupun penjaga ataupun waris orang yang dibunuh itu lebih besar lebih banyak lebih besar eh, musibah dia berbanding orang lain kerana itu syariat Allah Taala memberikan kepada awliya al majn al, al majni alaih eh awliya orang yang dibuat jenayah Allah Ta'ala beri apa? Hak Pada ke, hak untuk memaafkan pembunuh si pembunuh tadi ataupun al-israr ala haqqihim ataupun teruskan hak mereka dengan cara menjalankan hukuman qisas. Ah. Ha. Apa dia? Baca terjemahan sikit. Oleh kerana itu kami tetapkan satu hukum bagi Bani Israil bahawa barang siapa membunuh seseorang bukan kerana orang itu membunuh orang lain. Bi ghairi nafsin Maknanya membunuh satu jiwa biroi bukan sebab orang tadi bunuh orang lain tapi tanpa sebab. ah ha, itu maksud dia. Itu biroi rinafsin. Okey tuan-tuan. Itu hak Allah Ta'ala kita nak beritahu hukuman Qisas Eh, Semata-mata untuk menjaga hifzu. Hifzu menjaga hayatin nas. Maslahat masyarakat keseluruhan supaya hidup aman. Tapi di sana juga ada hak hamba. Apa itu hak hamba di sana? Hak hamba ni iaitu waris kepada orang yang terbunuh. Orang yang terbunuh yang rasa sedih, yang rasa ditimpa musibah siapa? Iaitu waris dia. Sebab itu Allah Ta'ala syari' Allah Ta'ala memberikan kepada awliya'i al-maqtul atau awliya' al-majni' alaih. Kepada waris-waris orang yang terbunuh tadi, Allah Ta'ala beri dua pilihan. Allah Ta'ala bagi kepada dia dua pilihan sama ada kamu nak maafkan si pembunuh itu hak kamu itu hakul ibad hak kamu kamu maafkan si pembunuh dan eh kamu maafkan si pembunuh maknanya apa dia bila maafkan si pembunuh maka dapat duit pampasan ah ha, dapat apa duit pampasan satu lagi eh ha? apa dia hak hakul ibad hak hamba itu adalah dia tak nak maafkan tetapi dia nak hukuman kisos berjalan kepada si pembunuh seperti mana dia bunuh eh, orang uh, apa kita panggil o, seperti mana dia membunuh orang yang telah terbunuh tadi maka waris kepada si orang yang terbunuh nak si pembunuh tadi dibunuh kembali ha, dibunuh balik Mak nah, itu hak hakul ibad sebab itu kita kata dalam masalah hukuman qisas di sana ada dua hak hak Allah menjaga eh, jiwa keseluruhan manusia dan yang kedua ada hakul hak awliya ilmaqutul waris kepada orang yang dibunuh tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala ditaglibkan eh, iaitu dimenangkan pada qisas ini hakul hakul abdi hak, hak hamba itu diutamakan berbanding hak Allah kerana apa? kerana wali al-maqtul lahu eh wali ataupun awliya ataupun waris orang yang terbunuh tadi ada hak pada mengangkat dakwaan qisas ataupun ada murafiha tidak mengangkat hukuman qisas selepas mengangkat hukuman kepada qadi maka dibagi baginya boleh at-tanazul, at -tanazul, tanazul anhu tanazul anhu apa Ha, eh, tak nak zala'an maksudnya gugurkan. Gugurkan. Tak nak. Maksudnya waris kepada si orang yang terbunuh. Eh waris dia kata apa? Tak apalah aku maafkan si pembunuh. Aku kes tutup lah. Pendek kata kes tutup. Ha. Ataupun cara yang kedua. Aulia ul maqtul waris orang yang terbunuh dia kata sekarang saya tak nak maafkan sekarang saya boleh maafkan Dengan syarat Bagi wang pampasan Atas nyawa yang terbunuh ha. Okey Ataupun yang ketiga Dia maafkan saja Tanpa mengambil Sebarang wang pampasan Itu hak hamba Nampak kan tuan-tuan Hak hamba di sini Kita lihat dia berapa putih Hak hamba di sini ada tiga Hak hamba bila sebut tentang hukuman qisas. Tuan, tuan nampak hukuman qisas. Qisas apa bunuh balik. Di sana ada hak Allah Taala. Iaitu apa hak Allah? iaitu hifzu menjaga eh jiwa manusia nafsu menjaga menjaga apa hayatun nas. Hifzu hayatin nas, menjaga kehidupan manusia. Bila sebut yang kedua hak Allah, hak hamba, hakul ibad dan hakul aibad dimenangkan, eh, dia lebih diutamakan berbanding hak Allah kerana dia diberi tiga pilihan untuk awliya untuk auliya ulama ul qutul waris yang terbunuh sama ada dia, dia boleh untuk al afu maafkan ataupun dia maafkan tetapi dengan syarat apa? bayar diat. Adiat, diat ni duit pampasan. Atau yang ketiga Al-Israr Berteruskan Prosedur eh, Hukuman Dengan cara hukuman Qisas Boleh? Tiga Jadi hak Hukuman Qisas ni Hak hamba diutamakan Tuan-tuan perempuan Yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Okey Allah subhanahu wa ta'ala Berfirman dalam Quran Dalam surah Al-Baqarah Ayat ke 178 Eh يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِصَاصُ فِي الْقَتْلَى الحُرُّ بِالْحُرِّ وَالْعَبَدُ بِالْعَبَدِ وَالْأُنْثَى بِالْأُنْثَى فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٌ فَاتِّبَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ Kita nak ringkaskan tengok terjemahan. Tadi apa yang saya telah uraikan tu kesimpulan dia. Jadi hak terhadap orang yang dizalimi. Eh? Teranaya. Pada hukuman kisah ini dua hak. Iaitu ada hak Allah, ada hak hamba. Eh? Ghaira an, anna haqqil abdi aghlab. La yanfa haqqullah. La yanfa haqqallah. Iaitu Uh, di sana ada dua hak hak Allah dan juga hak hamba dan dimenangkan hak manusia tapi tidak menafikan hak Allah taala eh iaitu menjaga nyawa kehidupan manusia kerana inilah kita kita nyatakan tidak terhasil ke atas maaf tadi iaitu qadi okey melarang daripada hu, satu hukuman di ke, dengan hukuman dunia yang lebih ringan iaitu hukuman ta'zir fahadha min sultatul qadi jadi maksudnya bila orang beri maaf seseorang awliya ulmaqtul orang yang terbunuh waris kepada orang yang terbunuh memberi kemaafan ha. jadi bila di, diberi kemaafan maka atas kebijaksanaan qadi ataupun hakim dia boleh rendahkan hukuman tadi daripada hukuman qisas boleh menjadi hukuman ta'zir. Apa itu ta'zir? Ta'zir ni atas kebijaksanaan hakim. Dia kata orang ni nampak teruk ni. Kita bagi dia penjara berapa belas tahun. Contoh, kita kenakan dia sebatan. Ha, okay? Atas kebijaksanaan hakim. Ha, itu kita panggil ta'zir. Walaupun hukuman kisos ini asalnya hak Allah. Tapi untuk hakim, dia batas budi bicara hakim, dia boleh untuk diberikan hukuman ta'zir berbeza hudud hudud tak boleh kat atas budi bicara hakim pun tak boleh hudud tetap itu hak Allah bukan hak hamba hak manusia tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala daripada sini ulama-ulama fiqh meletakkan satu kaidah fiqh dia kata al-ittirar la yubtilu haqqal ghair al-ittirar keterpaksaan la yubtilu haqqal ghair tidak membatalkan hak orang lain Okey, Ah ha, ini dalam dalam ah uh, qawaid al fiqhiyah eh al qawaid al fiqhiyah ha tuan-tuan boleh lihat uh, karangan Muhammad Amim al Ihsan okey dia disebut iaitu al ittirar la yubtilu haqqal ghair iaitu keterpaksaan tak membatalkan hak orang lain apa maksudnya syariat Allah Taala memberi kelonggaran sebahagian perkara-perkara yang haram di sisi syarak ketika mana darurat terpaksa Cuma ni tak membatalkan hak orang lain daripada hak-hak hamba kena ganti balik. Maksudnya harus bagi orang yang terpaksa makan apa yang dia itu adalah haram bukan milik dia. Nah. Okey. Bukan milik dia. Contohnya dia lapar sangat. Makanan ada lah tapi makanan tu bukan hak dia orang lain. Orang lain yang beli bungkus nasi lemak tapi dia nak matilah ni. Ha? Kalau tu, kalau tak makan jadi dia minta ke orang makan orang tak nak bagi dia curi makanan makan adakah dipanggil berdosa tak berdosa sebab dia nak matilah dia makan tak berdosa tetapi di sana kita panggil al-iftirar la yubtil haqqul la yubtilu haqqul ghayr tak boleh membatalkan hak orang lain nasi lemak tu duit orang lain orang lain yang beli jadi kamu boleh makan sebab keadaan terpaksa tapi kena ganti balik nasi lemak tu Berapa ringgit yang dibeli Okay ha. Okay Sebab apa kena ganti balik? Kerana di sana walaupun syariat menghalalkan eh, walaupun syariat asalnya mengharamkan makan hak orang lain memang haram tak boleh. Tetapi eh, disebabkan keterpaksaan dibenarkan eh, kerana, kerana. di sana ada ta'aluk harta tadi dengan hakul ibad dengan hak hamba ok tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala yang terakhir ah yang terakhir dalam aqsam aqsam al-mahkum apa itu aqsam al-mahkum iaitu pembahagian perbuatan-perbuatan mukallaf yang terakhir hak Allah pun ada hak manusia pun ada cuma hak Allah dilebihkan ha, hak Allah ta'ala menang berbanding hak manusia apa dia Ha, itulah kita panggil dia qazaf. Qazaf. Haddul qazaf. Hukuman qazaf. Tuan-tuan, perempuan yang rahmati Allah SWT. Menuduh seseorang dengan melakukan jenayah zina. Tanpa mensabitkan. Eh, bagi tuduhan tersebut. Apa-apa eh, bukti. Tanpa mensabitkan jenayah tersebut dengan bukti dan juga saksi. Maka pada ketika itu ada di sana. Haqqul qazaf. Haqqul qazaf iaitu Dua hak Qazaf Yang pertama dipanggil Hakul Abdi Hak Hamba Dan yang kedua Hak Allah Ta'ala Sebab apa dipanggil Hak Hamba Hakul alaih, Kerana hak orang yang dizalimi Pada menjaga Sum'ah Syaraf Menjaga kemuliaannya Menjaga nama baik dia Eh Rosaklah dia punya Apa kita panggil uh, Nama dia Sum'ah Sebab apa rosak Sebab Telah tercalar Nama baik dia Kerana orang tuduh dia Zina Kemungkinan betul orang kalau orang tak tahu dia kata betul. Ha, jadi di sana ada haqqun fardiyun iaitu hak individu. Sebab apa mencalarkan maruah dia. Dan di sana juga ada hak Allah dalam hukuman qazaf iaitu hak limujtama kulli iaitu hak ha eh, hak umum hak Allah taala umum keseluruhannya iaitu min ajli siyanati a'radi afradil mujtama' iaitu untuk menjaga a'rad eh marwah eh marwah apa individu di kalangan di kalangan masyarakat ha. dan juga larangan untuk membuat kerosakan di permukaan bumi ya tuan-tuan kalau tak ada had qazaf kita boleh tuduh siapa saja berzina lewat dan sebagainya kita tuduh orang ni berzina orang ni berzina kalau tak ada hukuman qazaf boleh tuduh siapa yang kita nak tuduh sebab itu Allah Ta'ala di sana ada hak Allah. Maksudnya Allah Ta'ala larang. Dan dosanya besar. Iaitu semata-mata siyanah a'arad. A'radin nas. Iaitu menjaga maruah manusia. dalam masyarakat. Di sini dimenangkan had, hadul, dimenangkan hukum qazaf. Itu hak Allah. di sisi Tariq al-hanafiyah. Tariq al-hanafiyah. Sebab apa? Kerana ini tidak gugur hukuman hudud. Samanu najaldah dalam surah an nur eh, dengan bi'afwil maqzuf anil qazif walaupun ke orang yang dituduh tadi memaafkan orang yang menuduh contoh seseorang tuduh saya berzina lewat dan sebagainya ha? kemudian saya yang dituduh tadi memaafkan orang yang menuduh saya tetap hukuman tadi hukuman qazaf 80 kali sebatan tidak akan gugur sebab apa tidak akan gugur? kerana di sana ada hak Allah Ha Allah menang kata hak manusia. Walaupun nama baik saya tercalar. Eh? Ha? Populariti saya, nama baik saya tercalar. Saya maafkan tetapi hukuman qazaf 80 kali sebatan tidak boleh gugur. 80 kali sebatan tetap didirikan hukuman qazaf kerana dia adalah hukuman hudud, hak Allah tidak boleh digugurkan sama sekali. Okey. Tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita lihat dalam surah An-Nur ada sebut eh apa dia dalam surah An-Nur azani la yang yankihu illa zaniatan aw musyrikatan wa la yang yankihuha illa zanin aw musyrik wa hurrima dhalika 'alal mu'minin ayat lepas eh? dia والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم ثمانين جلدة فجلدوهم orang yang melontarkan tuduhan kepada orang yang suci yang tak berzina fajliduhum sebablah mereka yang menduduh tadi sama sama ni 80 kali sebatan hadul qazaf tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Tuan-tuan, itu ulama-ulama fiqah bezakan antara hak Allah dan juga hak hamba. Okey eh? Dan sesungguhnya mereka telah menaskan ulama-ulama fiqah, bahawasanya tidak ada daripada hak Allah Taala melainkan padanya ada hak hamba dan tidak ada daripada hak satu hak bagi hamba melainkan padanya ada hak Allah. Dengan ini kita katakan hakul milkiyah, hak pemilikan ini eh, ليس مطلقا بكاء مطلق سبب اب تي دا مالك التصرف في ملكه على نحو يضر بغيره او يؤدي جاره او يؤذي يؤذي جاره لذلك لا خلاف بين العلماء في ان المسروق ان كان قائما فانه يجب رده الى من سرق منه ولو كان ذلك بعد اقامه الحد عليه تون Kita katakan hak tasarruf ini walaupun barang tadi hak saya duit tu hak saya tapi bukanlah bermaksud hak yang mutlak saya boleh guna untuk apa pun nak beli benda haram pun boleh tidak bahkan hak yang ada pada diri saya harta duit dan sebagainya itu hak dia ada berkait tak boleh memudaratkan orang lain tak boleh menyakiti orang lain tak boleh menyusahkan orang lain dan tidak ada khilaf di kalangan ulama harta yang dicuri seseorang yang mencuri harta saya mencuri motor saya kereta saya maka walaupun si pencuri tadi telah dipotong tangan dikenakan hukuman hudud tidak ada khilaf di kalangan ulama sekiranya kereta saya masih ada motor saya masih ada maka dia perlu pulangkan balik kepada saya walaupun dah kena hukuman hudud hukumnya wajib kembalikan kepada saya kalau kereta dah tak ada dah, dah dijual motor dah dijual maka orang tadi yang mencuri walaupun dikenakan hukuman hudud potong tangan wajib menggantikan dengan duit nilai motor dan juga kereta saya tuan-tuan perempuan terahmati Allah subhanahu wa ta'ala jadi di sini kita mengambil pengajaran di sini ada empat perkara ha? empat perkara iaitu hak Allah hak hamba hak Allah dan juga hak hamba diutamakan hak hamba hak Allah dan lah juga hak hamba yang keempat dia utamakan hak Allah Subhanahu wa taala. Okey. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Cuma ulama-ulama Syafi'i menyatakan mengenai dengan haddul qazaf tadi, tariqah al-Hanafiyah tidak memaafkan, tidak menggugurkan hukuman sebatan 80 kali walaupun al-maqzuf, orang yang dituduh berzina, orang yang dituduh liwat, telah memaafkan Al-Qazif, orang yang menuduh tadi. Tetap, hukuman tetap dilaksanakan 80 kali, sebatan. Mengikut tariqah syafi'iyah ataupun tariqah jumhur. Apa dia? Al-Ghalib fihi haqqul fard. Lima fihi minal-udwan alal-huquq al-fardiyah al min had fi hadhihil jarimah. Tapi mengikut tariqah syafi'iyah, eh, kerana di dalam Qazif, menuduh seseorang berzina, di dalam itu, kita panggil adanya huququl fardiyah iaitu hak-hak individu dalam jenayah yang dilakukan menuduh seseorang berzina maka eh dimenangkan hak hamba bila hamba tadi maafkan eh, al-maqzuf orang yang dituduh berzina memaafkan al-qazif yang menuduh dia berzina maka gugurlah hak gugurlah hukuman sebatan 80 kali tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Okey kita lihat sikit pada hari ini kita dah selesai bab al-mahkum fi kita lihat al mahkum alaih al mahkum alaih tentu al mahkum alaih ni apa al mahkum fi mengenai perbuatan mukallaf al mahkum alaih mengenai dengan mukallaf itu sendiri okey ulama-ulama usul bila sebut tentang al mahkum alaih maknanya maksudnya adalah adalah al mukallaf okey uh, taklif hanya sebenarnya untuk saqalain saqalain dua dua makhluk eh? bila sebut ini adalah ditaklifkan ini adalah pertanggungjawaban Allah Ta'ala kepada makhluk iaitu dua makhluk jin dan juga manusia ha. maksud daripada taklif apa maksud daripada taklif Allah Ta'ala suruh kita semayang puasa haji tujuan dia untuk apa apa maksud dia maksud dia supaya manusia taat taat perintah Allah taat dan tunaikan perintah Allah itu je taat tunaikan perintah Allah tidak ada ruang ha. tidak ada ruang dan juga peluang pada taklif eh, li taklif yu khairihi minal hayawan wal jamanat tidak ada ruang untuk makhluk lain untuk haiwan semayang puasa tak ada untuk benda-benda jamah ada benda-benda yang keras batu simen dan sebagainya tak ada mereka tak ditaklifkan apa-apa sebab itu Allah Taala sebut yang kita sebutkan tadi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun eh tidaklah aku menciptakan jin dan juga manusia melainkan semata-mata untuk menyembah aku okey disyaratkan pada mukallaf Ah, ha, pada mukallaf seseorang itu dipanggil mukallaf dengan ada beberapa syarat ada syarat yang pertama dipanggil akal akal untuk sabitnya taklif pertanggungjawaban Allah Taala suruh sembahyang untuk sabitnya sembahyang kepada manusia tak dapat tidak eh tatahaqqaq fihi hendaklah seseorang tadi padanya ada satu syarat iaitu an yakuna qadiran ala fahmi khitab taklif wa adillatihi ilaih iaitu mampu untuk faham khitab apa yang Allah Taala tujukan kepada dia suruh dia sembahyang dan juga dalil yang ditujukan kepada dia wal qudrah alal fahmi macam mana kita nak faham kemampuan untuk faham tu macam mana akal kalau tak ada akal memang tak faham lah orang gila tak faham hurai dengan dia seratus kali pun tak faham ha. jadi akal ini kita panggil amrun eh? la yudriku ma'anahu his. akal ni adalah perkara yang batin perkara yang dalaman yang tak dapat di, tak diketahui maknanya dengan luaran Akal ni kita tak tahu luaran Melainkan dengan dalaman Jadi Allah Ta'ala menjadikan Macam mana lu, kita nak tahu dalaman dengan luaran macam Akal kita nak tahu orang tu pun akal ke tak? Macam mana? Tak tahu Jadi sudah pasti kita lihat luaran Macam mana luaran? Iaitu Allah Ta'ala menjadikan Al-bulu balik Dia adalah amrun zahirun munzabit Iaitu satu perkara yang zahir Yang eh, jelas Eh, Maudi'un taklif Balir adalah satu tempat taklif Walaupun dia balir ya, Dah umur 40 tahun Tapi dia gila Tak apa sioman. Waras Tak berwaras ha, Jadi Dia dah balir tu 40 tahun dah kan tak balir lagi Cuma Kudurah Al-al-fahmi Untuk faham Perintah Allah Dia tak boleh nak faham Walaupun dah balir Okey ha. Kerana balik ini adalah satu tanda nak menunjukkan ke, kematangan seseorang. Okey, kematangan seseorang. Dalil ke atas apa uh, yang disebut oleh dalil Nabi, uh, sabdaan Nabi SAW, Rufi'al qalamu an salasa. Diangkat pena. Dari, eh, mana diangkat seseorang itu tidak berdosa dengan tiga perkara. Anin na'ib. Seseorang yang tidur, tak berdosa. Hatta yastayqid. Sampai dia sedar wa anis sabi budak-budak tak berdosa hatta yahtalim sampai dia balik baru berdosa eh, buat dosa baru dikira dosa wa anil majnun orang yang gila tak dikira dosa kalau dia buat dosa hatta yaqil sehingga dia berakal okey tuan-tuan falamma balagal insan aqilan apabila manusia dah sampai kita panggil dia tu orang yang berakal min ghairi khalal fi aqli tanpa ada kecacatan pada kewarasan akal dia maka dia kita panggil sebagai Ahlan litakalluf orang yang layak untuk menerima taklif pertanggungjawaban daripada Allah Subhanahu okay, wa taala okey tuan-tuan in balaka in syari' wa fa fahimahu eh maka bila dia faham Allah Taala perintahkan kepada dia dia tahu dah sampai kepada dia maka hukumnya adalah wajib Ha, wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasul. Allah Taala tak azab seseorang sampai dah diutuskan rasul kepada dia. Jadi apa diutuskan rasul? Maksudnya kalam firman Allah ini Mengendaki selepas mana dia ada sifat al-qudrah ataupun al-ahliyah, eh? kelayakan untuk buat ibadat. Itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua yang terakhir adalah syarat kasirul usuliyin iaitu syarat kebanyakan di kalangan ulama-ulama usul iaitu tahaqqaq hurriyatu al-ikhtiyar lil mukallaf. Makna syarat yang kedua ni apa dia? Bebas. Pilihan dia bagi mukallaf. Bukan paksaan. Bebas. Yang dimaksudkan dengan hurriyatul ikhtiyar adalah al-qudrah. Ke kemampuan untuk dia taat perintah-perintah pertanggungjawaban yang Allah Ta'ala berikan kepada dia ada ha, di sisi mereka ulama usul mukallaf iza lam yakun qadiran apabila dia tidak mampu untuk taat dan untuk mendatangkan perkara yang ditaklifkan kepadanya maka tidak ada tidak ada mana taklif tak ada mana taklif kalaulah dia tak mampu untuk taat Allah Taala bagi satu perkara yang mustahil untuk dia macam mana dia nak buat ha jadi itu tidak tidak adalah di sana mana taklif okey kita dah bincangkan semalam mengenai dengan taklif terhadap benda-benda yang mustahil ok sekiranya sempurna syarat-syarat yang kita sebutkan tadi ternafinya mawani syarat-syarat apa dia al-ikhtiar pilihan dia sendiri bukan paksaan dan yang kedua dia ada akal maka apa yang berlaku wajib kepada dia menyempurnakan at-takalif asy-syar'iyyah perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala okey uh, ini kita panggil ulama-ulama usul sebut awarid al ahliyah al -aw, awaridu al ahliyati ha. nanti kita akan bincang panjang lebar ada pecahan-pecahan lagi bila mana dia ada ahliyah al mukallaf eh? apabila telah telah pasti ada kelayakan seseorang mukallaf maka wajib dia menanggung eh? takalif syar'iyah perintah yang Allah berikan kepada dia InsyaAllah tuan-tuan esok kita akan masuk apa itu mafhum ahli iaitu taklif. Eh? Ahli taklif. Bagaimana orang yang duduk di negara bukan Islam seperti negara komunis, kerajaan, tak benar ke agama disebar, rakyat terhalang, dapat maklumat. Ini insyaAllah kita akan sambung esok, kita akan baca. Adalah pendapat Imam Ghazali dalam masalah ini dan juga ulama' yang lain bagaimana kalau kita bukan duduk di negara Islam. Ah, ha, Okay? tak dibenarkan untuk disebarkan agama adakah termasuk dalam uh, kita panggil uh, apa nama dalam bab ini ataupun tidak ah ha, maknanya dia agama tak sampai dekat dia ha, sebab kalau tersebar agama bahaya dia akan diancam bunuh jadi itu kita akan sambung esok insyaallah dalam bab apa nama al mahkum alaih kemudian kita akan sambung mafhum ahliyah ok ahliyah ni kelayakan seseorang ada dia sampai ke tahap yang sempurna ada yang kurang ok dan mahkum alaih ni antara bab yang panjang kerana dia mukallaf dan dia ada marahil marahil ni makna level, level macam penciptaan manusia juga ada marahil eh? peringkat-peringkat level dia ha, daripada apa aimani bertukar menjadi apa darah kemudian bertukar menjadi daging ok kemudian jadi manusia ha, begitulah juga dalam pembentukan hukum ke atas manusia ada level-level dan insyaallah kita akan bincangkan dan bab uh, nama bab apa nama mahkum alaih hukum ke atas mukallaf lebih panjang berbanding hukum mahkum fi hukum ke atas perbuatan mukallaf insyaallah kita akan sambung. esok tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita sudahi majlis kita sebelum kita sudahi majlis kita sama-sama tuan-tuan yang mana terlepas siaran kami boleh terus lajari page Facebook kami Pusat Tafiz at Taqwa eh, terlepas siaran langsung kita pada hari ini dan juga hari-hari uh, yang lalu boleh terus lajari YouTube kami juga Pusat Ilmu at Taqwa di sana admin telah sediakan playlist tuan-tuan boleh lihat kembali uh, jangan lupa tuan-tuan tekan butang share sama-sama memanfaatkan memanjangkan kebaikan pengajian asas usulul fiqh kita pada pagi yang mulia ini tutup majlis dengan tasbih kafarah subhanallahumma wa bihamdihi Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik